又不合我心意，是吧？那不懂，都是发誓。你干嘛？不合不合，干嘛呢？Aduh, I am not a hot god, gila, batangku tak panas. Bro, what is that? Aduh, that's such a bad day. 97. Bro, aku ingatkan aku log in, gila. Aku ingatkan aku log in, gila. Ji, batang panas, holy shit, batangku panas. Fuck, aku dah cakap aku login, gila. Ya, apa kuat video filler tu? Do you want this god? Oh my god. Aduh, finally. Fuck yeah, jam 5:55. GG, fuck this shit, bro. Fuck this shit. No, level ni pick. Level ni pick, fuck. I'm done. GG, 40 next game. Dapat 2-1, tambah. Dapat 2-1, tambah. Tidak, aduh, 10k lebih.